Bantuan tambahan bagi keluarga Malaysia termasuk wang tunai dan baucer akan diagihkan kepada penduduk terjejas di seluruh negara bermula esok. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata ia bagi membiayai pembelian barangan elektrik dan keperluan lain yang terjejas ekoran bencana berkenaan. Semangat-semangat lain akan mula dibayar mulai daripada hari Isnin ataupun hari besok. Sama ada wang yang cash RM2,500 untuk pembelian peralatan rumah. Kita akan bayar mulai besok, ya, mulai besok kita akan bayar. Dan ada dua kaedah lah. Satu kaedah, tiga kaedah, kaedah hantar ke rumah ataupun kaedah mengumpulkan mereka di pusat-pusat orang ramai, dewan dan sebagainya, ataupun masuk melalui akaun masing-masing. Jadi tiga pilihan lah. Itu kita serah. Saya serahkan kepada pihak daerah untuk menentukan, untuk berbincang dengan pihak ICU yang menguruskan dari segi pembayaran. Begitu juga dengan voucher elektrik, voucher kenderaan, repair kenderaan dan sebagainya juga kita akan mulakan mulai besok. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan sumbangan wang ihsan kepada 478 penduduk terjejas banjir yang tidak berpindah di Beropahang. Setakat ini, 8,631 orang daripada 9,203 ketua isi rumah KIR yang tidak berpindah ke Pusat Pemindahan Sementara PPS telah menerima wang berkenaan.